Perkembangan Bursa Malaysia. Bursa Malaysia melonjak semula ke dalam wilayah positif dalam dagangan awal hari ini, diterajui kenaikan dalam tenaga nasional. Pada sesi dagangan pagi, Bursa Malaysia naik 1.81 mata kepada 1,626.04. Antara saham aktif, Bina Puri naik 3.5 sen kepada 22 sen. Bio Osmo rata pada 7.5 sen dan Sedania naik 10.5 sen menjadi 27 sen. Bagi saham yang mencatatkan keuntungan tinggi pula, antaranya Tenaga Nasional menukuk 22 sen menjadi RM12.28 dan Orion naik 10 sen kepada RM7.95.